Salam guys, Muaz Malik di sini. Jadi hari ni aku nak bercerita berkenaan dengan mikrofon. Atau to be specific, aku nak cerita berkenaan dengan wireless microphone. Atau to be specific lagi, aku nak bercerita berkenaan dengan Sennheiser XSWD Portable Lavalier Mobile Set. So throughout video ni, kita akan tengoklah apa penawaran yang terdapat pada mic ni. Dan kemudian dalam masa yang sama juga, kita akan tengok benda yang positif. Dan yang paling penting sekali, kita akan tengok juga benda yang negatif yang terdapat pada mic Sennheiser ni lah. Sebab walaupun nama dia Sennheiser, sebenarnya tak tahu lah, bagi aku lah, dia ada juga, boleh kata ada banyak jugalah kelemahan kalau nak dibandingkan dengan kelebihan. Dan dalam masa yang sama juga, aku nak share kepada korang kenapa dekat channel Muaz Malik ni, kalau korang perasan daripada dulu lagi, aku memang akan gunakan mic jenis mic lavalier ni. So kalau let's say lah korang ni adalah content creator macam aku, and mungkin korang juga sedang baru berjinak-jinak kan dalam dunia pembikinan video ni, mungkin info yang aku nak share pada korang ni, dia akan sedikit sebanyak memberikan manfaat untuk korang. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita mulakan video ini. Let's go! Baik, jadi for the past 1 month, 1 bulan macam tu, video-video yang korang tengok dekat dalam channel Muaz Malik ni, dia memang aku dah tukar lah, kira aku dah tukar dia punya mic dia lah. Boleh kata semua video tu dirakam dengan menggunakan mic daripada Sennheiser ni, Sennheiser XSWD. And aku perasan jugalah ada few antara korang yang perasan and ada komen lah yang menyatakan kenapa macam audio macam ada berubah sikit kan, macam ada upgrade sikit kan. And indeed lah, aku memang bersetuju lah dengan pendapat korang tu. So kalau sebelum ni, aku menggunakan mic wireless lavalier mic daripada Kamera, iaitu Kamera Boom XD. And don't get me wrong, Kamera Boom XD ni, dia punya sound dia memang bagus lah kan. No doubt lah, memang selama ni pun aku pakai Kamera Boom XD ni. Tapi kalau kita nak cerita dari segi audio capture kan, audio quality tu, Kamera Boom XD ni memang tak boleh lawan dengan audio yang mampu dihasil, yang mampu di capture oleh Sennheiser XSWD ni. So aku perasan yang mana audio daripada Sennheiser ni, dia adalah lebih crisp, lebih jelas, lebih tajam, lebih sensitif kalau nak dibandingkan dengan Kamera Boom XD ni. But still macam aku cakap tadi lah, walaupun yang ini power, yang ini dia tak kurang lah hebat dia tu. Sebab aku kena puji juga benda ni, Kamera Boom XD ni kan. Sebab kita tahu barang ni kan kalau kita kutuk-kutuk, dia pergi rosak pula. So yes, Kamera Boom XD ni pun still lagi option yang bagus lah. Okay sayang, I dah puji tau. So kau jangan buat perangai, jangan rosak, okay. So set yang aku dapat ni, dia adalah Sennheiser XSWD Portable Lavalier Mobile Set. Maksud dia, selain daripada aku dapat transmitter, receiver and mic lavalier dia tu, dalam kotak ni, aku juga dapat dia punya phone holder besi yang memang keras ni, and then kemudian aku dapat juga portable stand Manfrotto. Meaning set ni sebenarnya dia lebih sesuai lah kalau korang ni adalah jenis content creator yang record video menggunakan smartphone korang. Okay, jadi sebelum aku nak cerita lebih lanjut berkenaan dengan Sennheiser XSWD ni, aku just macam nak kongsikan pendapat aku lah kan, tentang stand aku berkenaan dengan mikrofon ni lah. So pendapat aku ni, aku tak tahulah, mungkin berguna ataupun tak berguna lah untuk korang yang mungkin sekarang tengah berfikir-fikir untuk upgrade korang punya arsenal production korang tu kan, sama ada nak beli mikrofon baru ataupun tidak. So bagi pendapat aku, selain daripada korang come out dengan konten-konten yang bagus, kalau dari segi production level tu, mikrofon ni adalah benda yang paling penting sekali lah dalam so-called korang punya production tu. Dia lagi penting daripada lighting korang, dia even lagi penting daripada kualiti kamera korang. Sebab kalau let's say sekarang ni korang mempunyai kualiti video yang memang TikTok 4K sharp, memang semua power gila, tapi dari segi audio level korang memang ke laut, kejap dengar kejap tak dengar, still video tu cantik macam mana pun, dia tetap takkan very enjoyable lah untuk kita tengok. Tapi kalau kualiti video korang tu kurang baik, tapi korang punya audio game kan, audio level tu memang cantik, memang cun, sebab korang gunakan mic yang bagus, video tu tetap akan seronok untuk ditonton. And untuk video ni pula, bagi aku ada 3 jenis mikrofon yang korang boleh guna lah. So satu adalah inbuilt body punya mikrofon. So kalau mikrofon jenis macam ni, selalunya korang boleh dapat lah macam dekat mikrofon yang ada dekat smartphone korang, ataupun mikrofon yang ada dekat korang punya kamera lah. But most of the time, selalunya yang aku perasan kalau in body punya mikrofon ni, dia punya kualiti dia tu kira yang paling bawah sekali lah antara yang ketiga-tiga ni. Kemudian yang kedua
adalah mic lavalier lah. So untuk mic lavalier yang macam aku pakai ni, dia wire, korang pasang je dekat baju ni. So mic lavalier ni dia ada dua option yang korang boleh pilih. Satu adalah jenis wired, satu lagi adalah jenis wireless. So macam XSWD ni dia adalah jenis wireless. Ada kemudian yang ketiga adalah mikrofon jenis shotgun. Yang shotgun ni yang jenis panjang, korang letak dekat atas kamera korang tu lah. Yang selalunya sebab dia punya mic dia tu adalah jenis cardioid, korang akan pancarkan kepada muka korang masa korang tengah buat video tu. So bagi pendapat aku, inilah 3 jenis mikrofon yang korang boleh beli dan korang boleh gunakan untuk korang punya pembikinan video. So dalam ketiga-tiga mikrofon yang aku cerita ni, kalau korang perasan dari dulu memang aku gunakan mic jenis lavalier ni lah. And alasan kenapa aku masih lagi menggunakan mic lavalier instead of mic jenis shotgun tu memang very simple je. Setup yang macam korang tengok ni dalam video ni, dia sebenarnya setup dekat aku punya studio ni dia tak fix. So meaning setiap kali kalau aku nak record video macam ni, aku kena setup aku punya lighting kan. Kat tepi ni ada lighting, kat atas ada lighting. So aku kena setup lighting aku, setup tripod aku, setup kamera aku. Dan kemudian dah habis setup, aku shoot. Habis shooting je aku kena kemas balik. Sebab bilik aku ni dia kecil kan, dia tak berapa nak besar sangat. So sebab tu lah aku decide untuk go for mic jenis lavalier. Sebab kalau let's say aku go for mic jenis shotgun, memandangkan macam aku cakap tadi, setup aku tak fix. So kadang-kadang tu aku punya kedudukan tu memang akan sentiasa berubah-ubah setiap kali aku setup. Jadi kalau aku gunakan mic jenis shotgun, dia akan sedikit sebanyak menyusahkan aku lah. Sebab audio level tu dia akan berubah-ubah kan. Sebab kadang-kadang mic tu dekat, kadang-kadang mic tu jauh. Sebab macam aku cakap tadi, dia tak fix kan tempat dia kan. So sebab tu lah aku tak gunakan mic jenis shotgun. Dan aku decide untuk go for mic jenis lavalier. Sebab mic lavalier ni, walau macam mana pun aku buat setup berubah macam mana pun, kedudukan dia memang tetap akan sama. Kedudukan dia tetap akan berada pada bawah kat sini, kat leher aku ni. So dari segi audio level, dia akan maintain je, memang sama je throughout semua video aku. Jadi jom kita cerita sikit berkenaan dengan Sennheiser XSWD ni. So XSWD ni dia adalah merupakan mic lavalier jenis wireless. Dan kalau kita nak bercerita berkenaan dengan dia punya design dia, bagi aku untuk tahun 2021 ni, dia punya design dia ni walaupun dia nampak kecil, tapi bagi aku dia sedikit outdated lah. Yes, korang mesti pelik kan kenapa aku cakap dia outdated kan. Sebab yalah macam korang boleh nampak dia nampak kecil je sebenarnya. Tapi macam aku cakap tadi lah, kalau dulu memang dia nampak kecil, cuma sekarang dia bukan lagi yang paling compact yang ada dalam market. Sebab contohnya kalau aku ambil ni Kamera XSWD ni, Kamera XSWD aku, ataupun let's say lah kalau kita tengok Rode Wireless Go ke, ada kita letak side by side dekat sebelah dengan Sennheiser XSWD ni, korang boleh nampak lah dia punya sizing dia tu memang sangat berbeza. So macam korang boleh nampak dia punya size tu memang nampak lebih compact, lebih kecil, lebih ringan. So ini bermakna bila korang nak guna tu memang lebih mudah lah untuk korang sorokkan Kamera XSWD ni instead of daripada XSWD ni. Jadi untuk versi yang aku dapat ni, korang boleh gunakan pada kamera korang ataupun smartphone korang. So dia ada bagi dua kabel lah. Satu kabel ni untuk pasang dekat kamera, satu lagi kabel ni untuk smartphone. So kalau korang pasang dekat smartphone tu, korang boleh lah pakai sekali holder and stand main photo yang dibagi dalam kotak tu kan. Dan dari segi dia punya penggunaan dia pun bagi aku memang mudah. Dia jenis plug and play je, dia tak complicated. Bila korang on je, dia akan terus connected antara receiver dengan transmitter dia. Setup dia pun mudah juga. Aku just letak je dekat kamera ataupun dekat phone aku, dan aku connect je lah dekat port mic jack dia tu kan, terus boleh pakai. Kemudian dia punya receiver pun boleh connect up to 5 transmitter. So boleh pakai 5 transmitter connect kepada satu receiver. And then dari segi connection pula, dia boleh berpisah, boleh berjauhan sejauh maksimum 70 hingga 75 meter. Untuk bateri, sekali pakai maksimum dia boleh pergi selama 5 jam penggunaan. Dan aku suka juga kalau lah let's say bateri, sama ada tak kisahlah bateri receiver ataupun bateri transmitter ni habis, korang masih lagi boleh menggunakan kedua-dua ni sambil charging. And dia punya charging dia tu dia gunakan port jenis Type-C. Untuk kelemahan dia pula, dekat sini aku perlu terus terang kepada korang lah, aku memang sebenarnya tak berapa berkenan dengan dia punya simplicity dia. Sebab macam korang boleh nampak XSWD ni, dia tak ada sebarang screen. So korang tak boleh nak tengok bateri percentage, dan korang juga tak boleh nak adjust audio level, nak naikkan dB ke, nak turunkan dB ke. Apa yang korang boleh buat hanyalah korang boleh turn on, turn off, mutekan dia. And kalau korang nak tahu bateri life dia tinggal berapa, semua kena berpandukan kepada LED indicator dia ni. So sebab tu aku kata aku memang tak berapa berminat sangat lah, sebab dia terlampau simple sangat. And kena pula kalau mic-mic yang baru ni, macam contohnya macam Rode Wireless Go ke ataupun Kamera XSWD ni, mic yang macam ni dia ada dua method untuk korang gunakan lah. Satunya korang boleh gunakan mic lavalier, so wire macam ni pergi korang letak kat baju korang. And then kemudian option yang kedua, dia ada microphone dekat dia punya body transmitter ni. So dekat sini dia akan jadi
jadi lebih versatile lah. So let's say bila korang nak shoot video tu, kadang-kadang mungkin korang macam nak cepat, korang malas nak pakai, nak cucuk wire, nak gantung-gantung, tak sorok-sorok, korang malas nak buat. And then korang tak kisah pun untuk sorok korang punya wire tu. Then yalah, pakai macam ni je lah. So korang boleh je lah guna kan, korang klik kat baju korang ke apa ke kan, sebab dia dah ada mic siap-siap dah. And then kalau korang guna mic jenis macam ni pun lebih sesuai lah kalau korang nak buat macam public interview kan. So korang boleh pegang macam ni, awak tengah ni tunjuk, ni tunjuk kan. So dia lagi mudah lah, dia lagi versatile, lagi banyak function yang korang boleh gunakan kalau nak dibandingkan dengan Sennheiser XSWD ni. Dan kelemahan yang seterusnya, kelemahan terakhir bagi aku adalah dari segi dia punya bateri dia lah. Dia punya bateri tu dia jenis built-in. So korang faham lah, kalau jenis built-in ni dia macam smartphone lah. By times bila korang pakai selalu tu, dia punya bateri percentage dia tu akan menurun. So ini bermakna dia takkan tahan lama. Mungkin sampai satu masa dia punya bateri akan rosak, dan korang dah tak boleh gunakan mikrofon ni. Kalau nak guna juga korang kena tukar ke bateri baru. Tapi itulah, walau macam mana pun, walaupun banyak sangat aku macam korang tengok aku duk komplain berkenaan dengan feature-feature yang ada pada Sennheiser XSWD ni, aku still berpendapat yang mana aku sebenarnya suka dengan mic ni. Sebab kalau kita tolak tepi masalah-masalah tu, dia punya fundamental, benda yang paling utama sekali, audio capture dia tu, macam korang boleh dengar, memang sharp, memang crisp, memang sensitif lah. And macam aku cakap juga tadi, aku boleh terasa lah dia punya upgrade dia tu kalau nak dibandingkan dengan Kamera Boom XD aku ni. And satu lagi bonus lah, sebab set yang aku dapat ni adalah set jenis mobile, so dia lagi banyak option lah yang aku boleh gunakan. Aku boleh gunakan mic ni dekat aku punya kamera, and kalau let's say aku nak gunakan dekat smartphone aku pun boleh juga kan. Wire semua dah ada dah, just plug, lepas tu terus boleh pakai. So dekat sini, kalaulah korang ni adalah content creator and korang berfikir untuk upgrade korang punya video quality, aku memang 100% akan sarankan untuk korang upgrade korang punya setup audio terlebih dahulu. Bagi aku, audio ni adalah nombor 1, lighting adalah nombor 2, quality kamera adalah nombor 3. So kalau niat korang untuk upgrade lighting dengan kamera tu lambat sikit pun tak apa sebenarnya, dahulukan audio terlebih dahulu. Okay? Jadi persoalan yang seterusnya, untuk siapa sebenarnya mic wireless ni kan? Sebab kita tahulah kan, mic jenis wireless ni dia mungkin tak sesuai untuk semua orang. So untuk aku berpendapat yang mana ada 3 orang yang paling sesuai lah untuk gunakan mic jenis lavalier ni. So pertama, kalau korang ni adalah macam aku cerita tadi, setup jenis berubah-ubah yang banyak bergerak semua, memang tak berapa sesuai lah kalau korang gunakan mic jenis built-in, inbuilt body ke, ataupun mic jenis shotgun kan. Sebab kedudukan kamera ataupun kedudukan mikrofon tu dia akan berubah-ubah. So memang sesuai lah untuk korang gunakan mic lavalier ni, sebab dia punya kedudukan dia tu memang fix, sentiasa fix dekat bahagian dada korang. Kemudian yang kedua, kalau korang ni jenis content creator yang banyak buat konten yang bergerak-gerak lah, so maknanya korang tak jenis tak duduk diam macam dalam video, macam video yang korang tengok ni pun sama juga, aku memang sangat menyarankan untuk korang go for mic jenis lavalier. So let's say lah kalau korang buat video explain berkenaan dengan hartanah ke apa ke kan, kadang-kadang bila kita tengah explain something tu, kita tak sentiasa pandang kamera kan. Kadang-kadang kita pusing ke belakang, kita cerita, oh ni PC ni bagus semua, tembok ni besar kan. Korang boleh nampak aku tak pandang kamera, tapi audio aku sama je. So dia berbeza lah kalau let's say korang decide untuk go for mic jenis shotgun. Bila gunakan mic jenis shotgun, sebab kita faham mic jenis shotgun ni dia adalah jenis cardioid, dia tembak ke depan. So kalau lah host tu, korang yang tengah bercakap tu, tiba korang pandang, muka korang pandang ke tempat lain, audio memang keterus hilang lah. So sebab tu aku kata, kalau korang jenis yang shoot macam tu kan, tak kisahlah korang banyak bergerak ataupun korang banyak buat vlog ke apa ke, aku memang sarankan untuk korang go for mic jenis lavalier. Lagi satu keuntungan bila korang gunakan lavalier jenis wireless ni, dia tak jadi satu masalah untuk korang berjauhan dengan kamera. Sebab korang jauh macam mana pun, audio level dia tetap akan sama. Dan benda ni memang berbeza lah kalau korang gunakan mic jenis shotgun. Sebab bila korang berjauhan dengan kamera, berjauhan dengan mikrofon shotgun tu, audio memang akan hilang. Dan poin yang ketiga, yang terakhir bagi aku, kalau korang punya video, korang punya konten tu jenis ada ramai host, contohnya macam kalau korang buat video interview ke, ataupun korang ni adalah wedding photographer, wedding videographer kan, nak letak satu mic dekat tok kadi, satu dekat pengantin, satu dekat bakal bapak mertua kan. So disebabkan macam XSWD ni contohnya, dia boleh guna sampai 5 transmitter, 1 receiver. So benda ni dia akan membantu korang lah. Jadi korang tak perlu nak risau lah kan, dari segi audio tak apa nak dengar ke kan, jauh sangat, benda tu semua takkan berlaku lah. So kat sini kesimpulan dia lah bagi aku, kalau korang nak go for shotgun juga, shotgun mic boleh, tapi pastikan dia sesuai dengan cara konten korang. So kalau korang punya konten tu jenis fix kan,
tak banyak bergerak, mungkin macam ni kan, bercerita, memang dia kedudukan tu dia tak berubah. And then yang paling penting, korang dekat lah dengan kamera kan. Then baru aku boleh sarankan untuk korang go for mic jenis shotgun. Other than that, aku payahlah aku nak showkan untuk gunakan mic jenis shotgun ni. Aku lebih akan sarankan untuk go for mic jenis lavalier. Okay, by the way, memandangkan dalam video ni aku bercerita berkenaan dengan Sennheiser XSWD Portable Lavalier Mobile Set. So untuk meneruskan tema mobile tu, dalam video kali ni aku sebenarnya, aku tak, macam korang nampak lah, ada dua kamera atas meja aku ni. So ini bermakna video ni aku tak shoot menggunakan DSLR aku. So apa yang korang tengok dekat dalam video ni, sepanjang video aku duk bercakap dengan korang ni, adalah dirakam dengan menggunakan iPhone 13 Pro. Jadi aku berharap yang mana perkongsian aku untuk hari ini sedikit sebanyak akan membantu korang lah. Kalau korang ada sebarang pertanyaan, korang boleh komen lah dekat dalam ruangan komen di bawah. Mana yang aku tahu, aku boleh tolong jawab lah. Macam biasa, aku akan letakkan link pembelian untuk Sennheiser XSWD ni dekat dalam ruangan description box di bawah. Dan macam biasa juga, kalau korang rasa video ni best, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye.